Okey geng, hasil setakat ini geng. Kenapa tu? Rapu. Hebat tu. Hebat tu ah. Dia ambil tepi dengan kau ah. Ah, hebat. Dekat tepi. Aku mula ingat sagai kelengkabut. Kau bengkok punya hanyi eh. Sula. Hebat budak dapat. Pelik-pelik aku. Koi. Rod bengkok. Ah, inilah komplot-komplotan ni. Belum lagi. Ini kerapu apa ni Zam? Aku dah. Ini kerapu karang ni. First time aku nampak ni. Kalau Sabah banyak ni. Ini kita panggil ni ikan betuk. Aku kerapu betuk. Kalau dia putih, kerapu tikus. Kerapu betuk, tengok muka macam betuk. Dia punya kepala tu lawa dia tu. Macam ni ah. Jenak dia. Jenak. Ebek geng, ebek geng. Online base geng. Oh, gangster oh, ini gangster. Memang kaca hitam ah. Bila pasal. Assalamualaikum. Koi fishing. Yeah. Oi, lion. Bismillah. Itulah ya, angin barat daya ni. Angin barat daya. Nyambar tu. Situ tadi. Oh, geng. Okey, aku intro macam tu lagi. Sekarang aku berada di spot viral ni, geng. Siapa tahu tahulah tempat ni. Dengan koi fishing. Yeah. Brother. Road Bangkok. Yeah. Yeah, okey geng. So, kalau kita tunggu geng, kita mancing lah. Alright. Okey geng, kita tengah set up barang geng. Okey geng. Hari ni aku nak test lah, test gewang Jerry ni geng. Gewang kokang. Okay. So, kita try mencakuk tak mencakuk hari ni geng ya. Eh? Alright geng. Jig kokang daripada Master Jerry kita. Try mencakuk tak mencakuk. Okey, bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Ha, tu depan. Oh, tu kan. Banyak dia tu. Dia frenzy dekat sini. Depan-depan je tu. Sambar. Dekat. Ada ambil. Geng.
jenaha. Orang geng. Geng. Boleh. Pegang mulut. Alhamdulillah. Geng jenaha geng. Jenaha. Mantap. Baik paling rare ni geng. Mantap lah geng. Cikokang Jerry mencakuk lagi geng. Alien. Kok sikat nih sikat. Kata Zam sikat. Alright geng. Kejap geng. Oh, sagai. Pegang ekor dulu lah, berenek. Alright, cantik. Alhamdulillah. Alright. Putus ni. Oh. Alhamdulillah. Wow. Mantap. Mantap beb. Menjadi jadi hanya dia hari ini. Alright, sama. Nah. Huh, padu mantap. Uy, ai lah. Aku kena sebelah. Okey dah. Uy. Kalau putus ke situ lah. Kalau kami panggil ikan cermin ni. Geng, mantap geng. Kelas. Mantap beb. Alright. Okay. Congratulations. Gila apa? Allah. Alamak. Aduh. Tahu betul lah. Kerapu geng. Oh, mantap geng. Jack Kokang daripada Jerry. Mantap. Oh. Mana gari kau geng? Tumpang. Kerapu entah kerapu apa ni. Kalau putih kerapu tikus ni aku tahu. Alright, geng. Alhamdulillah, geng. Naik geng kerapu geng. Padu mantap. Jik daripada Jerry. Kokang. Kerapu apa ni? Kalau putih ni koi, dia kerapu tikus. Oi, kau mahal kot. Betul dah, mahal ni. Gini tidak mahal. Abang jaskan. Mana abang ni? Alright geng. Sambung lagi. Aku strike tadi off camera lagi. Sayang, aku baru turun. Betul diambil terus. Okey geng ya. Kita sambung lagi geng. Alright geng, alhamdulillah. Hari ini dah settle lah. Kata koi persembahan hari ini begitu memberangsangkan. mana tadi ya? Kita tengok hasil geng. Tengok hasil. Siapa lagi ya? Wah. No, aku ingat tadi sagai tu. Dah dekat ni. Hampir lucut lagi tu. Ikan baik geng. Alhamdulillah. Jenaha, Palang Gangster, Ebe, dengan kerapu ni, kerapu Ray ni. Apa nama nanti, cek Google nanti kan, cek apa nama dia. Cantik dia. Macam panau. Macam panau. Boleh. Mana dia? Lama ni. Tengok. Cantik lah belang dia. Komo fresh.
macam celoreng. Alright, so macam tu lah geng. Akhirnya komplot hari ni, walaupun hasil tadi dapat seko ni, tapi member burst strike. Alright geng, Road Bangkok Adventure. Tak, koi fishing. Zam. Okay, jumpa lagi next video. Assalamualaikum. Okay geng, sebab sedap dapat seekor je ni geng, so aku release lagi. Aku release dia lagi geng. Ikan ni pun tak adalah besar sangat, so lagi baik kita lepaskan lagi geng. Okay. Alright. Terima kasih. Thanks for the bike. Mantap.